Bring that ass back like a boom, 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 boom. Assalamualaikum guys, welcome back to Trivialize Channel. Hari ni episod lain sikit. Aku nak bagi tips sikit macam mana nak buat story sale gambar tu lawa, gambar tu lawa. So petang ni sebelum aku pergi kedai ni, so hari ni aku dengan bini aku, bini aku tolong pegang sikit lah, buat room tour sikit, cepat sikit lah. Okay, ni bini aku punya ni barang-barang, nampak? So sepa sikit. Okay, baju pun dah stop sikit dah tu. Okay, aku kalau korang tengok live, aku dah main cap lah sekarang. So ni simpanan-simpanan sikit. Haa, macam tu lah bilik aku. Kalau korang tengok story sale aku, kekemasan tu main peranan kan. So ramai DM aku cakap, "Pi, macam aku buat baju tu jadi tegak." So aku bagi contoh. Okay, ni tempat aku. Haa, ni ni ramai kat tanya aku mana beli yang ni dengan yang ni. Okay, okay, yang ni memang style lah. Korang boleh search dekat Shopee. Korang search iPad stand. Nampak udah sangkut dekat nampak ni. Okay, tu dah. Okay, lepas tu yang ni korang boleh gantung baju lah. Ha, korang nak letak tab ke kan, nak timer macam Wan kasi tapau ke kan. Ha, shout out tu Wan. Korang beli stand ni. Bagi aku stand ni berguna lah. Kau boleh gantung baju lah. Contoh eh, gantung baju. So memang style lah tu baju macam ni. Ni ramai gila tanya aku. Aku bagi kat YouTube, korang tengok nanti aku cari iPad stand. Lepas tu yang ni aku tak ingat tu nama stand ni stand apa. Tapi korang chat, korang tekan kat iPad stand ataupun stand-stand phone ke kan, ada lah keluar. Okay, so tu dalam dia, stand dia. Ni boleh adjustable lah atas ke bawah ke. So yang ni jadi aku punya stand untuk story sale. Memang baik lah benda ni, memang functional. Habis lah. Okay, so dua ni lah korang tanya. Okay, frame, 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 okay. Benda ni, macam mana Pete kau buat story sale? Aku tunjuk satu baju, aku ajar satu-satu lah. Vintage That Fruit Gatorade eh, satu-satu koleksi lah. Okay, hanger pun main peranan agak. Better hanger kayu lah, nak bagi baju tu nampak macam luxury-luxury sikit. Okay, orang biasa dia hanger macam ni, dia gantung. Haa, tengok beza dia. Beza dia lah. Okay, orang biasa dia akan buat macam ni tau. Nampak tu. So memang bagi aku kurang kemas sikit lah. Dia ada bengkok-bengkok sikit design ni. Okay, aku nak ajar korang macam mana buat. Mula betulkan ni bagi center. Pegang hanger, tarik yang depan ni ke bawah. Okay, bagi collar dia betul-betul bulat jatuh. Okay, betulkan. Ini rahsia dia geng, rahsia dia. Macam masak kan. Ni rahsia dia eh. Korang pegang kat ketiak baju ni, korang double kan, tarik ke dalam, double kan. Lepas tu yang jari ni sama dengan jari ni, belah dulu belah. Korang bagi tegang, bagi nampak design tu. Then dah jadi macam ni. Tekan tapi tak payah kuat-kuat lah. Tekan ke bawah. Okay, so maknanya dekat belakang ni nampak tu, aku dah doublekan banyak ni lah space dia. Okay, dia jadi macam tu lah. So dia akan jadi tegak lah. Okay, kalau korang buat mula-mula, so memang payah sikit lah. So nanti dalam lama tangan korang dah lembut. Lepas tu lengan, korang just buat macam ni. Pastikan bahagian belakang baju tu flat lah. Okay, macam ni, macam ni. Dia tak perlu pun keras-keras lah. Dia ikut macam manja-manja je. So dia dah jadi macam tu. Okay, belah sini pula. So kita dah ratakan tadi ikut tangan aku yang aku buat tu. Macam ni, tolak ke bawah. So lengan dia, pegang yang ni, tarik ke dalam. So dia punya kiri macam ni lah. Begitu guys. Tengok guys, dia punya kekemasan dia. Nampak kalau kau snap gambar sub, kemas dia punya line dia ke bawah, memang clean lah. Clean lah, memang nampak detail. So story saya korang, kalau kau nak buat kat office tu kan, memang lawa lah macam ni. Daripada yang mula-mula tadi, dia kurang sikit sebab dia tak balance kiri kanan. Yang ni dia simple, yang ni aku tak buat betul-betul lagi ni. Aku buat macam suka-suka je. So kalau boleh
hanger kayu penting ada macam ni. So kalau tag gantung tu boleh selit je bawah ni. So memang lawa lah. Okay, baru steam lah. Baru steam. Okay, kalau dekat lantai pula, kau macam mana aku nak buat baju tu? Okay, tapi yang kat lantai ni aku jarang buat. Dia ambil satu lagi baju. Ini antara baju koleksi. Okay, rasta, vintage gak. Okay, jom kita tua bilik kita lah. Okay, ini bilik aku. Haa, dengan bilik ni aku. So, ni kat lantai. Okay, lantai. Selalu orang biasa dia tebar macam ni je. Dia tebar macam ni je. Lepas tu, dia buat macam tu lah. So, nampak macam kurang kemas sikit lah. Bagi lawa sikit. Kau tengok eh, aku buat yang sama gak macam hanger tu. Ketiak. Okay, ketiak ni aku tolak yang tengah ni ke dalam. Okay, so yang ni nampak ni aku doublekan dalam 2 inci kot. 2 inci bagi dia tegak. So yang lengan ni aku tarik ke bawah. Yang ni pun sama gak buat. So dia akan jadi macam, bagi aku lagi kemas lah. Okay, dia buat macam style-style butik sikit. Okay, ha, so kau boleh buat story soon macam ni lah. Gambar penuh guna phone. So memang lawa lah. Dia doublekan dua ni, doublekan dua. Korang boleh try buat dululah. Untuk first memang susah sikit, tapi kalau dah biasa buat, korang akan okay lah. Tapi yang untuk lantai punya senang. Yang susah yang kalau gantung dekat dinding tu. Ha, satu lagi tips lah. Satu lagi tips. Macam mana Pik, kau nak tak nak bagi baju kau renyuk lepas kau dobi? Kalau aku ada steam iron enggak? Tapi banyak kebanyakan ni memang aku tak steam iron. Sebab aku ada tips nak bagi baju tu terus macam baru lepas dobi. Ha, ayam. Okey. Okey, lepas korang dobi, tak tahulah korang buat macam mana stack. Kalau aku, okey, yang ni aku boleh lepas dobi lah baju. Ah, mana-mana. Okey. Okey, nampak eh, dia tak renyuk, memang macam baru eh, memang macam baru. Tak tahu ini apa sebab ramai tahu dah. Lepas korang dobi, okey. Macam ni. Pegang dekat bawah ketiak sikit, bagi dapat dua stack. Okey. Ah, stack, lepas stack ni korang urut daripada tengah ke tepi lah. Tengah ke tepi. Okay, then korang start baju next. Letak baju next. Letak, urut. Okay, contoh ni eh, betulkan tulang-tulang dia dulu. Ribas-ribas. Tengok eh. Okay, macam ni. Okay, letak ikut bawah ketiak sikit. Tuan lengan, urut. Urut ni yang penting lah. Sebab kalau lepas dryer tu kan, dia panas lagi. So easy lah untuk korang urut. Urut better kalau kau lagi tinggi. Kau stack tu kemas semua. Ush, semua macam baru lah. Okay, stack. Stack dalam sejam tu ha. Lepas tu kau nak gantung ke, kau nak buat apa, kau buat lah. Tapi stack ni penting lah. So dia akan jadi lebih, baju tak ilusi, dia ilusi siut kalau kau buat macam ni. So tu je lah kot. Itu je lah untuk vlog kali ni. So thank you guys. Jangan lupa like, komen. Itulah konten aku video kali ni. Simple tapi aku rasa bermanfaat lah untuk seller baru. Nak buat story sale lawa macam tu. Kita jumpa lagi next episode Thrift Garage. Dekat dengan kamera. Assalamualaikum. Bye.